Okay, assalamualaikum dan selamat sejahtera, geng. Berjumpa lagi kita di Amirul Ali Channel. Okay, geng. Hari ni kita mengai puyuh lagi. Abang Zul ajak aku tadi. Aku tengah duduk kat rumah tengok demai ajak. Dia mak kata dapat puyuh babon. Tu aku mai terus ya. Okay. Suasana ni. Ni spot kat belakang rumah Iman. Suasana dia agak suram lah. Kat sini pokok banyak. Lepas tu hari ni pula nak hujan. Duduk mendung lah ni. Jom kita try dulu. Okay. Let's go. Tengok tu. Oh, balah. Halui. Halui, halui. Sap. Oi, dah dekat. Bismillahirrahmanirrahim. Nak makan, makan, makan. Oi, oi. Tangkut tadi lah. Kan tengah makan ni. Lagi tak? Sentok. Halui. Letak ikan pertama. Saya tahu. Tak kumpau. Jom tengok ikan babon. Tujuh. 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 Purba. Ui, balah. Tujuh. Haa. Ada saiz. Dah sambak dah. Alhamdulillah. Nyesak sikit. Baru, baru. Nampak lah. Ayok lagi. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Kak sedap. Duduk senyap. Kakak berat. Telan. Ni duduk senyap. Lampu tak bergerak pun. Oh, tak lagi sekak. Alhamdulillah. Ui, balah. Tok-tok balah ke. Hitam lah. Alhamdulillah sekok ye. Boleh asas ni. Sekejap. Puyuh belakang ni hitam lah. Yang dah hitam. Mantap. Ui, ui, ui. Sao? Tentok tak naik. Dia baru duduk ni. Dia bau, bau pula. Kita pakai udang pula. Nak cek. Tu nak angkat. Bismillah. Bismillah. Angkat banyak ni. Oh, oh, oh. Dia usik, dia usik. Bismillahirrahmanirrahim. Sikat. Okey, naik. Ya. Okey. Nampak udang. Tak, tak patut eh. Oh, oh, oh. Walau ayuk lah. Hai. Senyap. Oh, okey, okey, okey. Dah ya. Oh, ada, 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 ada. Senta. Huhuhu. Tekok lagi. Hitam lah. Hitam. Seh-seh ni lah. Alhamdulillah.
kecil. Kecil betul. Sak ni. Patut lah. Sak ni remaja. Allah. Remaja. Amat kelam ni kan. Belakang ni. Gelap. Okey, okey. Letak tak makan pun. Ui, sap. Ingat sap. Sentok macam sap. Saya sedang-sedang. Alhamdulillah, sekok lagi. Lama nak angkat. Dia kena dah ada gok sikit lah. Dia tengok tu kan? Lepas dia tengok ni? Tak. Lalu dia kena ubah-ubah pilar ni. Tahan tempat sama tak masuk lah. Dia tahu lah. Berangin dah. Nak hujan. Tak ada try nak. Buat ada ikan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada kita balik. Selah ni cari ikan. Oh, balah haru. Kecil tarik gitu. Ui, sangkut. Ingat sak dah. Habis gitu kan, Pan. Mau. Habis. Ambil bun tu lah. Tahun ni dia sedar-sedar lah. Awal-awal dia makan-makan-makan habis tu senyap. Dah 3 hari pula, oh lemau pula. Kan. Tu je, ni hasil. Oh, kasak tu. Tu, sok buat tangan tu. Baru hasil ni boleh lah. Rasa-rasa. Oh, dia keluar. Oh. Afi, biar dia sedut dulu. Oh, balah. Oh, dia sedut, Zik. Bangai belut dulu, kan? Kami nak pergi bangai puyu. Tak, ada lagi tak. Try sentak. Sentak, kan? Oh, strike. Strike, dapat. Alah, lucu. Takut. Pakai mata kek puyu, payah. Mata kek kecil. Tapi banyak orang, lubang tau. Ui, boleh repeat ni. Okay, geng. Petang ni kita nak sambung mengai lagi. Pagi tadi, mengai dekat Bekang Rumah Iman. Dapat sikit. Petang ni kita nak try kat spot lain pula. Spot parit-parit ni. Parit-parit tepi benang. Benang ni dia dah tarik. Si siap lah ni. Nak serok lah. Jom, kita try mengai puyu ni. Kalau tak ada, kita try mengelau. Oh, Aziz strike. Allah jatuh. Azik kumpau. Wuduh. Kwan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ya tak kumpau. Tapi yang kumpau sebab jatuh. Oh Azik. Oh besar oh. Haa, kata kecil sangat. Ni baru besar. Oh, Aziz dapat. Padu. Tadi jatuh. Buah ayak dalam tu. Nak juga. Kita tak minta tampung? Okey, kita minta tampung. Jom, nangkap. Jom, sap.
Bismillahirrahmanirrahim. Makalah. Makan. Makan pelampung tenggelam. Bismillahirrahmanirrahim. Sikat. Okey, naik. Dapat juga ikan pertama. Tang ni. Saya okey. Alhamdulillah. Oh, Afi tak gumpau. Strike ke? Bunyi. Bismillahirrahmanirrahim. Nak juga. Angkat sakan ni. Siapa ni banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Woi, balah. Balah tu, woi. Kena. Bismillahirrahmanirrahim. Sikat. Udah, Wan. Wan batutlah. Woi, woi, woi. Tak tentu. Tu Wan curut. Dia amat. Ada aru. Ada. Hafiz strike. Hak tadi, lubang tadi ya? Ha. Oh, dapat ke? Oh. Dapat ke kan? Hafiz belut. Hak lubang tadi, lubang wawai tadi. Apa dia kalau? Tengok. Telan tak? Tu. Biar lama ngat. Dia dapat ke? Tadi lucu, oh telan. Oi. Okey, strike pada Hafi. Belut yang tadi terlepas bawah. Rezeki, rezeki. Ikan puyuh tak rancak. Masalah sebab hujan ni. Dia kalau hujan puyuh ni payah nak makan ni. Tak ada tengok tempat mana. Okey, kembali kita ke spot tadi pagi. Tapi nyamuk banyak. Spot tepi parit kat benang tu tak mau makan. Ikan banyak. Gila. Try lah ni. Nak mengasih. Sebenarnya. Ini kalau makan babon lah. Ini babon lah. Angkat tak? Cepat. Oh, makan. Ambil lah. Makan. Oh, oh, oh. Center. Ui, besar. Ui, dapat kak. Ada 3 ekor ni. Tahan 4 lain lah. Spiral. Okay. Yee, ikan pertama belakang ni. Petang ni. Tak kumpau. Alhamdulillah. Makan. Oh, dia makan. Oh, Afi. Besar kot Afi dapat. Dia. Besar. Tamru. Oh, wih, sayang. Aduh. Tak ada rezeki. Besar, oh. Aduh, tak apa. Try lain. Sayang. Biar nak makan aja. Ada. Mai, makan jam tu. Tak kelik. Buka. Lima minit. Maudi. Dia buat lari ke apa tu? Ui, dapat. Luar. Ingat tak ada ikan. Ada juga. Kita dapat satu ekor. Assalamualaikum. Ui. Makan ke apa? Makan. Besar pun ni. Berbuih pelik eh. Bismillahirrahmanirrahim. Sikat. Ui. Tak lekat. Ada tu. Tak lekat. Besar. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, balai. Ha, kecil. Sentok. Oh, okey, naik. Ha. Patutlah. Ingatkan besar tu sebab naik berbuih. Oh, kena mata. Ha, tak tahu. Walang kolam. Hujan tu ramak. Boom. Juru. Oh, makan. Makan apa? Kau aku goyang. Oh, tu. Buat lari tu. Oh. Oh, tu. Ada. Sikat. Udah. Nak sepak lagi. Penonton-penonton sekalian. Inilah ikan puyuh ya. Kenapa nak tahu? Ini ikan puyuh. Saya nak komen. Ini haruan je. Haziq, hang kata haruan. Hang mahu KL lah.
Oh, Iman dapat. Ha. Iman tak gumpau. Ha. Ui, makan lah. Kau ni mahal lah. Ui, luar ingat ikan. Sangkut. Ajik gumpau. Belut sedut ke? Bubuy, bubuy, bubuy. Allah, Allah, Allah. Lagi? Haa, dah, dah, dah. Sudah dah. Sikat! Oh, okey, sekat, okey. Wuhui! Padu, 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 padu. Alhamdulillah. Okey, kita dah settle dah mengai. Kita tengok asyik kat rumah. Kita nak ambil buah jambu dulu. Haa, tu jambu. Balik, nicah je. Kita nicah kat rumah tu. Banyak. Oh, tu. Pipi je. Haa, tu. Banyak. Haa, dah anggar. Haa, anggar sikit lah. Anggar tu dah bagus. Dia jaga puah. Oh, dia ni. Oh, mantap ni. Haa. Haa, sana, sana. Sini, hampa pegang buah. Tak ada anggar. Ada anggar. Anggar tu bagus lah. Itu. Pegang ni nanti. Tarik slow. Oh, macam tu lah. Cara-cara nak ambil buah jambu lah. Okay, kita ambil ni. Kita nak menyicah. Okay, kita sampai rumah. Nak tengok hasil. Okay. Lepuk tu berapa? Okay, kita tengok hasil kita petang ni. Spot pertama dengan spot kedua. Okay, tak banyak lah. Tapi ada. Belut ni Afi dapat. Dia puyuh. Sebab pertama kita pergi jarang, berapa ekor, 3-4 ekor tu kita pergi pindah belakang rumah Iman balik. Mula-mula kat mana? Alhamdulillah. Rasio. Ada juga. Pagi tadi ada, petang pun ada. Nanti kita nak pergi menyicah buah jambu. Nak buat? Buat mukbang. Okay, kita nak menyicah dulu jambu tadi. Oh, kelam lah. Kamak kelam sikit, eng. Dah dekat ke 7, 6.40 lah. Kita makan dulu. Tu. Padu, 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 padu. Menggamit nostalgia. Padu. Jambu. Jambu ayak. Pedih lah si. Bunyi tu. Baru kuku warna kuku tu. Warna kuku dia tu. Mana darah? Nampak tu dia jalan macam darah. Kat tengah mendang. Benang jalan macam darah. Mak tu. Bukan mak, mak. Kenyap putih ni juga. Kenapa yang coret? Okey lah, nampaknya video kita hari ini sampai sini saja. Video pergi mengenai puyuh lagi. Tak maaf kalau konten sama lagi buat channel. Lah ni orang tengah duk gila mengenai puyuh. Mana-mana pun orang duk rancok mengenai puyuh. Kami pun terjebak sekali. Well, alhamdulillah, pagi tadi aku pergi mengenai belakang rumah Iman dengan Abang Zul. Dapat lah juga. Abang Zul dapat besar lah sekok. Besar dapat tangan. Lepas tu, petang tadi kita try spot tepi bendang. Tapi tak apa rancok, kita pergi balik kat spot belakang rumah Iman. Ada juga strike walaupun tak sebelum ni ya. Biar ada juga alhamdulillah tu balik tu Abah Iman suruh ambil buah jambu ayam dah. Kami pun ambil balik menyicah. Mantap. Okey ha, semoga kabar terhibur. Kita jumpa lagi di video seterusnya. Apa yang kau subscribe, like, komen, share. Take care, boss lagi aktiviti-aktiviti kami di kampung. Assalamualaikum. Bye bye.